Okay. Mantap, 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 mantap. Oke, okay, bye. Jadi Pak Koya Banting. So ini 26/3/2022 bersama dengan Incas. Kan Incas, Teddy Incas. Seorang lagi member hilang dari radar, tak tahu pergi ke mana. So yang baju kuning tu owner JT ni. Ah, buat tak kita kau pakai ni 17 kaki. Sewa 1.5. Okay geng, apapun stay tune. Alright, assalamualaikum. Selamat pagi geng. Welcome back to Kumpau Berdarah Channel. Alhamdulillah. So hari ni aku berada di Sungai Manggis Banting, Jeti Pak Koya. So hari ni trip macam biasalah. Kalau dah turun sini nak try menjenggo, insyaAllah doakan aku supaya dapat rezeki hari ni lah, rezeki lebih. So aku hari ni ditemani incas aku. So kat depan lah. Dan lagi ada 6 orang tapi tu dekat jeti lain sebab jeti tu penuh. So apa-apa pun, kepada yang dah singgah ke channel aku, jangan lupa like, comment and subscribe. Sokong channel aku supaya channel aku ni lebih berjaya lah. InsyaAllah, amin. Okay geng, apa pun lanjut. Kalau ada strike, aku update. Mantap. Okay geng, so alhamdulillah aku dah berada di spot yang pertama. Setting-setting pancing dulu. Aku pakai 4 batang jogan ni. Okay, kita pakai 4 batang jogan ya. Apa-apa update strike, aku update ya. Mantap, lanjut. So geng, inilah umpanya aku akan gunakan anak udang. Okay geng, anak udang. Cuba nasib di Sungai Manggis Banting. Kita tengok pergi macam mana geng. Padu tak padu. Semoga ada rezeki lah, semoga ada hasil. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kurang lah geng. First drop of the day. Bismillahirrahmanirrahim. A few moments later. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, alhamdulillah. Mantap geng. Alhamdulillah. Oh, oh, oh. Allah. First strike of the day. Alhamdulillah geng, syukur. Rezeki pertama geng. Mantap, rezeki pertama, alhamdulillah. Speed kuning. Speed kuning geng, alhamdulillah. Solid geng, makan solid. Ada yang cik. Alhamdulillah geng. Strike. Strike geng. Udang geng. Alhamdulillah. Oh. Ada udang geng. Mantap. Alhamdulillah. Allah. Oh, keli geng.
Keli, geng, keli. Alhamdulillah. Strike, geng. Strike perdana. Spot baru, geng. Lanjut. Okay. Alhamdulillah. Mantap, geng. Alhamdulillah. Uy, cik. Double strike, geng. Double strike. Alhamdulillah, geng. Tengok. Ha, double strike. Okay, geng. Double strike. Alhamdulillah. Ha. Satu pancing, double strike. Mantap. Okay, geng. Tengok ada kadar. Okay, geng. Oh, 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 oh. Tengok kah? Alhamdulillah. Okay, geng. Strike yang seterusnya. Di spot yang kedua. Tap. Allah, Allah. Oh, yang pas, yang pas. Alhamdulillah. Okay, geng. Ambil gambar dulu sikit. Hah? Okay. Oh, alhamdulillah. Strike desin. Strike. Desin padu. Okay, okay, okay. Geng. Macam ada, geng. Macam ada. Oh, ada, geng. Oh. Ada, geng. Ada, geng. Ada, geng. Ada, geng. Oh, tak kira. Alhamdulillah. Oh, jenggo, cik. Alhamdulillah, jenggo yang dinanti-nantikan naik juga. Popai. Alhamdulillah, popai, popai. Pegang tu, cik. Alhamdulillah, geng. Popai, popai. Okay. Member kita strike, member kita strike. Member kita strike. Ada apa tu? Udang. Udang. Jenggo. What up? Macam ada, geng. Macam ada, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. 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 Alhamdulillah. Ada udang, geng, ada udang. Tetap. Alhamdulillah, syukur. Alhamdulillah. Siapakah gerangan yang mencuri hati pada pengganti? Alright. Awal dulu betul hati tadi. Okay, geng. Strike. Alhamdulillah. Oh, tu makan juga. Alhamdulillah. Syukur, geng. Ada udang. Tetap, kita tengok satu, geng. Oh, tak ada. Skimmer. Okay, geng. Udang, spot yang ketiga. Okay, geng. Udang. Udang. Oh. Allah. Sado yang sado. Sado, ya. Nah. Alhamdulillah. Strike, geng. Strike. Mantap, mantap. Alhamdulillah rezeki ni. Mantap. Geng strike, geng strike, strike. Strike. Oh, mantap.
Satu. Alhamdulillah. Mantap. Strike, geng. Saikan kot. Allahu Akbar, geng. Alhamdulillah. Geng. Mantap. Mantap jiwa. Baru nak pindah, dia makan pula. Oh, dua-dua dia makan je ni. Tengok. Masa dua-dua dia makan. Mantap. Macamnya makan kah? Okay, geng. Allah. Alhamdulillah. Mantap. Okay, geng. Strike. Lanjut. Jangan lupa like, geng. Like, comment, and subscribe. Sungai Manggis Banting. Okay, geng. Mantap. Adakah ni? Apa kah? Ada udang pun dekat belakang ni, geng. Alhamdulillah, geng. Aduh, hai. Tengok tali dia kendur kan. Ingat apa sampah ke apa punya ni. Alhamdulillah. Okey, geng. Tak. Bismillahirrahmanirrahim. Dah sambutan. Allahu Akbar. Ilek. Alhamdulillah. Spot keempat. Samarahan 1. Asyik Samarahan. Pedawan 0. Ini tidak adil. Tukar batu tak cekal? Tukar batu. Batu lah. Tu timbul. Ada batu besar? Ada. Jangan risau. Sarawak Energy sponsor. Okay, geng. Ikan kah? Udang ya. Alhamdulillah. Nampak kah, geng? Ada nampak kah? Alhamdulillah, geng. Alhamdulillah. Okay, geng. Sambung strike, geng. Double strike. InsyaAllah double strike. Sepi jauh. Ya Allah, lucut. Aduh, hai. Terlalu dipaksa, geng. Tak apa. Alhamdulillah. Strike. Okay, geng. Pindah spot yang ke 5, ke 4. Alhamdulillah. Ada sudah cukup. Okay, geng. Ada udang. Cicik pun ada udang. Player Sarawak tengah ni. Tim Sarawak tengah pertukaran player, geng. Mantap dia kan. Keli, geng. Mancing Sungai Langat, ikan wajib keli. Kalau tak ada keli, tak cukup syarat. Allah Akbar. Okay, kan? Mantap, lanjut. Allah Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan lepas lah. Jangan lepas.
Alhamdulillah. Aduh dong. Oke, geng, strike. Mantap. Oke, lanjut. Seslow, cik, seslow. Kau udang, udang. Aduh, sakit. Slow, udang. Slow, relax. Layan. Ah, bigu, cik, bigu. Slow. Lagi. Oh, tangan kena. Rezeki. Rezeki. Tangan tak lepas, sikit lagi. Mantap. Okey, apakah itu? Udang. Jenggo. Alright, mantap. Mantap. Oh. Striking. Striking. Udang yang alhamdulillah. Udang. 2 hours later. Okay, geng. So sekarang ni aku masih memancing. Sekarang pukul 12:42. Kalau ikutkan habis pukul 2 petang. So aku minta maaf betul-betul dengan korang sebab aku tak boleh nak rakam strike lagi dah. Strike ada tengah mancing tapi bateri handphone aku dah habis, low bat. Charge tak bawa, kabel tak bawa. So aku akan update hasil dia nanti lepas aku naik ke darat. Okay, geng. Kepada yang dah singgah tu, jangan lupa like, komen dan subscribe, geng. Mantap. Sungai Manggis, Melangat, Banting. Terbaik. Okay, geng. Stay tuned. Okay, alhamdulillah. So, inilah hasil trip hari ni. 66-63 dekat Sungai Manggis. Adalah sikit-sikit. Okay, geng. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye-bye. So, geng. Alhamdulillah. Aku dah naik kat jeti. Jeti ni. Jeti Pak Koya dekat Sungai Manggis, Banting, Selangor. Okey, nanti nombor handphone aku letak kat bawah. So, hasil adalah sikit dari pukul 8 sampai pukul 2. Ada lebih 30 ekor kot. 30 lebih ekor lah. Kecil besar semua campur. Okey, geng. Kalau ada yang dah singgah, kepada yang dah tengok sampai habis tu, terima kasih aku ucapkan. Jangan lupa like, comment and subscribe. Bye. Peace you. Incas. Ni. Owner. Okay. Mantap. Okay, geng. Bye-bye.